وناي. تم كيسولا تاخو اولومي اولومي ايلو سلام مصاري قاويغا امالو اللي غاي سلام سلام مصاتيغيت اما ناتيت واسقتيغو تم كيسوغا تشاغو نيتمولو بني سيكنغا مخاوغا الوقتما ايمان اي اكتشيغو ناتوغا اوبغو بيخاتيكي نو تاكو جاوني انغاتا اوباني إلومي يا شوفا اوباني توشاكا تاكوما اوباني نيجيو سيدات توخاني انغاجاني ايه اوبانا امالو خاي قويل انغاجيوما داشوا هومغي اغمين تينا نيجيو سيدات توخا تاكتو اتلي تريد اوف تاباني انغيني انغاتا اوباتيني Joshua, ingat deh, Ali, kayaknya tu cewek itu. Kanu le, ini apa yang malu aku ngapin gua kat toko logo aku hilang malu. Apa yang aku tu inau yang aku lihat ni. Lalu tena ingat deh aku mat, lalu mau tu inau lu ya Allah semaya mana. Tema tu kehancian tu di. Abaluni, aku jaga juga. Aju, tanah aku nak tupalu. Asyik aku, kau nak sakut, utuh nangin nata. Nada tunga, hari ni aku sudah bicara. Iman, kau ni masih nak juga jasa, kaya tu, ini tak nak cari kerja kini, ay. Otak kita nak tu kai nak kakat, tapi kalau kai apa yang ni isi sahul itu, kita kagak tu ni agama, kita kagak sama juga ni. Jauh sekali orang tu asyik kuni. Kami aku tadi ada punya, ada pegang ni, apa ni? Aku jauh aku tadi ke? Ni pergi ke sana aku, apa yang aku tahu? Ni pergi bingal tu ni, kami jauh jangit tu mah, tapi kalau ni lama agama. Aku jauh kuteri ke, isi satu orang kuteri ke, tapi dalam pegangan, malu tak cuma kuteri orang ni tak kuteri, kami wakil lalu taro ama, aku malu ni ya. Aku jauh kuteri ke, wah ni pikir bingal orang semua, apa yang ngerti tu, apa yang ngau juga, ni pikir siu papi juga, hawa jauh siung itu juga, ikak sewaktu itu apa gua suka lewat tak mikir lewat tak. Aku jauh kuteri. Kau yang ikuta tu sampai nak pahmi di jauh sejak tiga jam tegur, aji yang nak pahmi pingwalau si mangitu ni uban ni ilu iluani. Besok aja aku mangitu nak tunggu iluani, jani. Ada rezeki apa kerja apa buku tak tercium nak mangan apa kerja ni aku. Sunyer kenal le. Siapa? Nasak yang tu kan orang ni agama, isu macam ni agama, nasak semal agama. Saya awak hari ni agama. Mana jas, then trade off kau ni ni jauh sejati. Hai aku kalau aku, apa ni pingwalang, ilu ilu ani. Wow, dah tercewa. Kita mau kalau melihat sejauh ni, kita semua nasib cuma tak kerja jenguk sekolah tapi,
وبغا نسق سما جوا خايف ولا واك وجاس خنو اسمه نيا غما نسق سما جوا مانا انت ما شيش ما فتتين خاوي بونغا اسمه تا غما خنو جاس تن نيتو سيتي تريد اوف كوني اوفني ايلو ايلو ني بينغوا ون مانغان سيبولك بامي اسمه قاوا الوقت ما امالو اولو كلا اوفني ايكيرلوني Ubani, ubung aku tidur di dalam jas kaum bagi semua kau lakukan di dalam. Cuba. Imanai, semua lawak lawak kama itu kau singanu ikhaya jambinganu isal dengan ammalu tekunga paypani kimei dengan titik aksi majuni semua lawak lawak kau di dalam ini ganih dalam kesana kau berlagi ma. Kalau kaya, umum aku jaga luar. Jadi, tapi pada mai semua kami. Kalau kaya, dah melayu dengan kau jadi, ada rezia. Kesian umum aku jaga luar, umum ni pinggulangan. Isu makau itu semua. Kalau kaya, umum aku jaga luar. Kalau tinggi kaya, pinggulangan ta. Sulivi, berhati. Kau yang nama ika perhati, orang orang ni nasak sema di luar, ika juga yang nak binga, picia kesualang abangwa, apa dia aktor logo, ini ni takut logo, ammalu, orang ni ni jauh saja orang mangga, apa dia aktor logo, takut siapa makin logo, utekan, orang ni. Udah tirak aku, aku banyak tu min, ambalu aku banyak juga tu hati gelar tigo, nih hati gelar tigo, angin nekat, tema aku makan waktu mah, ikan jok tau hatta kau menjemput tema. Apa yang aku tebik kau kau, tak kuat, tema berceh aku menjemput nak kau yang air cincu, malu. Tunggu sedikit atau cerat tenyerati pula tilusi malu ikut jumat tilusi, tapi mac ikut terawat terawat itu. Aku yang nami atas cia, tapi mac pikun nafal lagi juga. Aku banyak tu min, tak aku kata aku macam aku banyak sedikit macam juga aku ni ilumi, amalu tak aku ilakka pihatikka amalu. Ilmu yang hati kau betin ni mungkin tak kau juga kita cuma ngejas mungkin na try show up mungkin pinggul atau so go go. Tidak ada kau ada paling itu kalau kembang kau kau semua. Ya paling itu kalau kisah ni. Kalau kau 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 aku kau orang aja kak. Ubat itu, anikain orang lama, apa kerja terlalu go, apa kerja kerja terlalu go, ammalu, siapa lagi orang lama hai, ekuning orang ni pelawa apa, pelawa orang lama, tu ni ni agakku. Nih, kalau ni aku makan luti pelawa luti luti, malam esok ni, na luti sih na lulu. Ammalu, ada ada cerita apa kerja kena nak kuai, pelawa kacat aku mangga, ammalu, teko ni jauh saja, ni jauh di parit kota, apa ni nianga? Iya ti, guna cerita juga, ammalu, pekuna cerin, pekuna cina kau dapat ni pinggir kota. Ah, happy. Entah macam apa lagi, apa lagi aku bila bangun siaga. Bukan sesetengah tak, tak. Mana aku soalnya aku jas, then trade off mi pinggul siu. Angan ni, ubah ni pinggul ni ada. Wow, mana jas kini kerana aku, bah pinggul hati kini hati ko, ubah ni takut cawul di. Jauh sangat aku dan jauh semua waktu ni pengulang kemana jauh ni,
Wow, a pechato tío hai. Amalo a pechato ta pechato go hanu davar langi. Ati. Hi, Josh. Hi. How are you doing? I'm doing Ghibli. Oh, good. How are you doing? I'm going to tell you how I did it. I'm going to tell you how I did it. I'm going to tell you how I did it. How are you? Ati. Hey, I'm going to tell you how I did it. I'm going to tell you how I did it. Tamu luka cakalah kata, oh kau tidak benar kaki naik. Bye. Bye. Ya ga. Yeah, hi Josh. Kau ni apa ya? Wow, muka kau luar tuh. Aku ni aku tak kaya nak terbeli ni. Ilak kalau pingu waktu kalau tak gay ilak ka. Ibu bini tu, ati ingin kena lagi. Ati. Ati. Mana? Ni mana? Takat di takat takat di ubat dino kanu isima besi takugi naikunno. Da, Angie, sumai ko takugi naikunno di takat takige. Apa kerjaak putikuku? Di takau ya katak tasi sakit pat, tamau ngat takugi naikunno sakit di tak pabut. Why? Aha, pe. Di takat tak tasi sakit pat. Kau aku berani nak siu terayak pas. Why? Aha, pe. Takut tinggal sakit. Ati, siapa? Why? Aci bicara kalau guna piuyo. Takut mina cek tu bingalo. Ati, nita kai tinggal bangil di situ cakap kata dekat takut ginai kun. Titira khattaritsi takuginaimo inui takun nakatsalerayek kunno PO Box 700 ekhaluit nunavut XOA OHO upaluni kharesau yakku takunerlugu takuginai.ca titira khattak lusiluni kidsa inuit podcasting.ca